Alah, sakit kepala. Dah dekat lah Pak duduk share tu ya. Ah, kita ya. Oh, what's up guys? Jadi hari ni kami nak pergi ambil motor dekat SA Motor Tune, motor Yamaha SRX. Baru itu hantar pergi overhaul. So sekarang ni kami nak naik Grab lah sampai sana, balik dengan motor. So hari ni kami seorang je lah. So apa-apa kami update lah nanti. Berhenti belah sini tak apa. Sini ah? Ha, itu depan. Simen. Oh, ha. Nanti senang mau keluar. Okey. Okey. Okey ah. Terima kasih eh. Okey, sama. Thank you. Assalamualaikum bang. Ambil motor. Aha. Kunci sana lah. Aduh. Saya bawa lah. Tak boleh lenjang lagi kan? Kami transfer dah. Ha? Transfer dah. Ha, nampak ah. Ha ha. Ya, nampak dah. Ha, cerita sikit. Root. Ha, root tu je nah. Root tak tukar. Oh, tak tukar. Okey. Sebab root pin sama. Aha. Tapi tak boleh sebab ada balance. Oh, betul. Motor ni ada balance. Ha, betul. Kalau saya nak buat tak potong. Aha. Nanti root dia tak tukar, balance tak ada. Nanti kena. Ha, betul. Saya pun fikir. Macam mana? Okey, itulah. Lepas tu dia tanya orang Honda. Aha. Kau boleh tak cari aku tu? Ini orang tak cari root tau bos. Potong blok, standard 3M, mesti tak lari. Oh, okey, potong blok. Okay, potong blok. Sebab apa dia cakap? Kalau kau potong blok, nanti kau beli blok, kau potong kan. Kalau kau tukar grand betul. Nanti kau pakai blok lain, kau nak kena ejah lagi. Betul. Takkan berapa kali obah. Betul. Cakap wah, kena taruh lah. Tak boleh kau buat. Lala. Saya bawa ke bawa kereta, ukur. Dia cakap 3M, saya takut pendek kan. Saya potong lebih tu sebab tu gasket belakang ada 3 keping saya letak. Dia cakap biar pendek blok dah pun. Kau boleh tambah gasket. Dia tak dengar. Tu lah jadi bunyi angin tu besar. Tu yang saya cakap. Itulah. Kalau tak dia biasa je, dia sedulah bunyi angin. Lepas tu yang carburetor yang lama tu pun tak tahulah elok ke tak sebab masa duduk Penang tu kan, kami Penang dengan Pendang. Okay, kami ulang alik naik train. Jadi bila buat hal dekat Penang tu, kami hantar macam tu lah kat Penang tu. Habis pada baiki tu, naik train. Lepas tu jadi pimai-pimai macam tu lah. Tak cek tak apa, dengan barang nak cek pun tak ada, bawa je. Tapi kalau ikut carburetor yang lama tu lagi baik. Haa, tu lah. Kami pun memang melihat tu dengan member kan, memang payah lah nak rosak sebab kata. Sebab fikir yang tu lagi baik pada singgit tak. Itulah. Biasa. Dia kata, oh ini carburetor elok kan. Dia call kan. Sebab kami duduk kerja kan tengah tu. Hantar tengah hari ehat tu, petang tu ambil. Balik. Jadi, ini elok kan dia tu. Kita tak check lah, tengok bawah. Okey, nampak lah baru sebab takut. Dia tukar hak sana kan. Tengok. Aduh. Macam tu bagi gambar. Dia kata kopi Taiwan juga dia tu. Ha, okeylah kalau kopi Taiwan kata.
Oh, jadi kena. Lawak. Baik, kita record sikit boleh kan? Record sikit boleh. Tok, okey we. Bau ah. Sampai ni. Kau kalau tak pilih aku mesti tak buat orang. Tapi kalau letak bau perkat. Saya dah nak jumpa komen pakai skru debar. Lain ni kan sama wei suku mana mai kobeta dah. Ade. Ade. Test test test. Nah, nak balik dah lah. Dah siap motor. Kena isi minyak pun. Isi minyak guys. Mesti ada isu nanti. Bawa kap cai ke pakai mat full face. Berapa lama tak naik motor ni? Penuh. Bayar dalam aja, bang. Oh, bayar dalam, eh? Okay, bang. Nak kena pergi basuh motor. Penuh. Kotornya. A few moments later. Wih, astaga. Ah, baru betul. Posisi tak betul. Aduh lah. Isi minyak. Nak cerita malu. Isi minyak. Lepas tu kita letak kunci bom. Oh, anak. Lepas tu mana kunci. Alah, sakit kepala. Dah dekat lah Pak duduk share tu ya. Oh, kit tayar. Aduh. Anak kunci tak wow. Aduh. A few moments later. Alah, mikir gapo hau. Oh, sudah isi, letak. Sakit otak. Tak eh. Aduh. Takin. Aduh. Dah. Okey okey. Masa apa? Malu eh. Baik apa? Oh, jeng.
Nyakit sungguh. Otok letak mana hau. Okay, bolehlah balik. Eh, map tak check lagi. Nanti kita tengok map dulu. Test. So sekarang ni kami dah sampai kat rumah. Jadi dah selesai semayang semua. Alhamdulillah motor okey, tak ada masalah. Cuma carburetor tu memang Pomen SA Motor Tune tu Abewe tak silap pun dah bagi tahu yang carburetor tu tak berapa elok tu. Brand pun brand Singwe ke apa tah. Oh, memang bukan Mikuni lah. Kami ingat Mikuni Corp macam yang kami pakai sebelum ni. Lepas tu angin dia tak boleh nak besar. Jadi kita pakai dululah motor ni. Tengoklah macam mana dulu. Kalau ada apa-apa masalah, kita contact baliklah Abewe tu. Kalau berminat nak tahu pasal motor ni ke nak tahu spek motor ni, apa yang kami dah tukar, jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Kerana subscribe itu gratis guys. Percuma je, tak perlu bayar ke apa pun. Kami road to 1K subscriber. So bantulah subscribe kami. Tak mau tengok pun tak apa, tiba tak adalah. Sampai sini je kot video kita kali ni. Apa-apa pun terima kasih kerana sudi menonton video kami. Boleh komen kat bawah lah. Kalau ada masa nanti kami buat konten untuk memperkenalkan motor ni lah. So assalamualaikum, selamat malam. Terima kasih. Peace.